Tuan Masih, Tuan Pengerusi, beberapa perkara sahaja yang mengenai peruntukan yang dipohon. Hari ini dalam studio media adalah berita besar mengenai Hisham, garanti Pontip Safety Here. Jamin keselamatan kepada Dr. Pontip, ke pathologist yang begitu termasuk daripada Thailand dalam inquest Teo Beng Hock yang mati dalam keadaan yang luar biasa. Ibu pejabat SPRM yang mati 16 hari bulan Julai. Saya rasa yang itu boleh bahas. Bukan, the next supplementary budget. Itu boleh. Tapi sini ini membiayai penambahan pelanbagai emolument disebabkan oleh penambahan jawatan kenaikan. Itu safety. Saya tak panjang. Saya dari aspek keselamatan, bukan aspek yang lain. Bahawa Menteri Haiwan dalam negeri buat jaminan bahawa Pontip keselamatan. Bolehkah Menteri kita memberi jaminan? Itulah soal. Bolehkah, can he give jaminan apabila rakyat tidak ada rasa selamat? Sebagai contoh, baik New Straits Times Saturday, woman 63 rock in Brazen Act dengan laporan dengan yang painting, one does not have to be in a dark alley at night to become robbery victims nowadays. The culprits come right to your house compound in broad daylight. This is what a 63-year-old woman found when a masked brandishing robber climbed over her front gate, grabbed her gold chains and escaped on a motorcycle driven by an accomplice. The incident happened at 7:30 a.m. on Thursday at Taman Mastiara, Jalan Ipoh, when the victim, Mary Rose Joseph James, was walking back to her house after a morning walk. It was then that she spotted two men on a motorcycle behaving in a suspicious manner. Suspecting something amiss, the woman climbed over her front gate to get into the house compound, but she lost her footing and fell down as she got down. One of the robbers who brandished a machete followed suit and climbed over the gate. While in the compound, he threatened the victim with a machete and snatched her gold chain. The suspect then escaped on a Yamaha 125Z motorcycle driven by his accomplice who kept watch during the incident. Nah, ini ada gambar CCTV. Rumah, climb over the house. Rumah sendiri pun kena jadi mangsa. Bolehkah Menteri Dalam Negeri menjamin keselamatan Dr. Pontip apabila dia di sini? Dan sebabnya, dan contoh yang kedua, dia pun tak boleh jamin keselamatan orang ditangkap dalam boleh minta penjelasan polis. Nanti hasil habis ini saya boleh. Hari ini saya dapat jawapan daripada Yang Berhormat Menteri. Saya ada tanya mengenai jumlah dan punca kematian orang kena tahan semasa di lokap polis sejak tahun 2005. Ini apa yang ada jawapan. Statistik polis di Raja Malaysia menunjukkan semenjak tahun 2005 sehingga Februari 2010 terdapat sejumlah 66 kes kematian yang berlaku di dalam tahanan polis. 66 kes kematian. Daripada jumlah tersebut, 46 kes kematian berpunca daripada penyakit yang dihadapi oleh orang kena tahan, OKT, 19 kes kematian lagi berpunca daripada tindakan orang kena tahan, OKT, bergaduh sesama sendiri atau bergantung diri. Manakala satu kes lagi yang didakwa melibatkan penggunaan kekerasan dan kes ini sedang dalam perbicaraan mahkamah. Laporan Royal Commission Inquiry yang mengenai polis adalah pun buat sentuhan dalam perkara yang serius ini mengenai kematian dalam polis lokap. Bagaimana boleh berlaku? Satu kematian pun tak boleh berlaku. Mau jamin keselamatan sesiapa dalam lokap polis. Dan inilah laporan Royal Commission Inquiry kata bahawa masa itu custodial failure to hold inquest in cases of custodial deaths. Only 6 inquests held on 80 custodial deaths from 2001 to 2004. Sekarang ada 66 antara 2005 sampai sekarang. Dan cadangan Royal Commission Inquiry ialah perlu mengadakan siasatan inquest untuk setiap kali, setiap kes.
Inquiries must be held by a magistrate into all cases of death in custody within 1 month of receiving the report of death. Langsung belum diikuti dalam kes ini. Dan sebab itu kalau menteri pun tak boleh jamin orang yang kena tangkap dalam polis lokap, bagaimana beliau kita percaya dia boleh jamin keselamatan Dr. Pontip apabila dia datang. Hal yang lain saya tak mahu sebut, aspek yang lain. Inilah daripada aspek ini yang begitu penting. Dan kedua, saya mau tanya. Saya ada tanya dalam ucapan polisi, tak ada apa jawapan mengenai apa ini peruntukan 31 juta ringgit dikehendaki untuk membiayai pembelian kapal terbang saiz sederhana berenjin 2. Tuan-tuan tahu apa, bolehkah Yang Berhormat beri detail-detail mengenai perkara ini? Oleh kerana kita tahu bahawa hasrat PDRM atau IGP ialah mahu lebih banyak helikopter. Helikopter dibeli untuk police needs more helicopters to fight crime. Police don't need helicopters to fight crime. Helicopters digunakan untuk action sahaja. Police needs more bicycles, motorcycles supaya anggota-anggota polis boleh kerap kali pergi police meet, police beat visible. Supaya mereka dilihat ada menjaga keselamatan rakyat yang biasa, bukan helicopters untuk VIPs. And kalau mau priority, stop buying any helicopter, cancel semua peruntukan untuk beli enjin-enjin helikopter dan tetapi boleh yang digunakan untuk berkesan untuk melawan dan membenteras crime, street crime. Sekian, terima kasih.